Kari kepala ikan. Bahan-bahannya ialah 2 kepala ikan kerapu, 3 biji bawang besar, 5 ulas bawang putih, 1 tangkai daun kari, 2 biji tomato, 4 biji cili padi, 1 biji cili hijau, 5 biji bendi, 5 sudu makan serbuk kari ikan, 2 sudu makan serbuk cili, 1/2 cawan air asam jawa, 1 sudu makan halba campur, 1/2 cawan minyak masak, 200 gram santan, 6 cawan air dan garam serta gula secukup rasa. Cara-caranya ialah hiris nipis-nipis bawang putih. Hiris nipis-nipis bawang besar. Panaskan periuk. Masukkan minyak ke dalam periuk. Seterusnya, masukkan bawang putih. Masukkan bawang merah dan kacau sehingga sebati. Masukkan daun kari dan buang tangkainya. Masukkan halba campur. Kacau sehingga sebati dan tunggu sehingga menjadi perang dan naik bau. Ambil serbuk kari ikan dan serbuk cili. Bancuhkan bahan-bahan tersebut dengan air. Kacau sehingga sebati. Masukkan serbuk yang telah dicampur tadi ke dalam periuk. Masukkan air yang selebihnya. Masukkan air asam jawa. Seterusnya, masukkan garam secukupnya. Biarkan ia mendidih. Seterusnya, potong 1 biji tomato, cili hijau dan cili padi. Masukkan bahan yang telah dipotong tadi ke dalam periuk. Kacau sehingga sebati. Biarkan ia mendidih lagi. Seterusnya, masukkan kepala ikan kerapu. Tutupkan periuk. Biarkan ia masak selama 20 minit. Masukkan bendi ke dalam periuk. Seterusnya, masukkan santan. Masukkan garam dan gula secukupnya. Kacau sehingga sebati. Tutup periuk dan biarkan selama 5 minit.
matikan api dan angkat kari kepala ikan ke dalam mangkuk. Potong satu biji lagi tomato sebagai hiasan. Hiaskan mengikut citarasa dan hidangan sedia untuk dihidangkan.